Oke. Hai. Hidung. Menang. Aman. Main deh. Yo. Hai. Gua sun naganya. Santai. Mati naga. Hai. Tadi pukul sih, masuk. Ed. Orang. Hai. Bantang main. Bantang saya. Eno aja. Aman. Nice. Cabut dong. Aja. Gak apa-apa. Oke. Lampu hilang. Nice. Link. Bos kedua kalau ada. Ketambah. Gue tambah dulu. Ganyang. Nice. Ada wave pit. Hati-hati kalau ada masih ada dulu. Bos kedua hilangnya. Oke, satu lagi ya. Satu lagi guys. Alhamdulillah. Barang lur. Sabar guys. Sabar. Kunci sedikit. Gua tutup. Ayo.